자, 봐. 예, 아반스. 제가 포르투르 공가신데요. 그러나 여기 온 바에 비라 이지고 지금 포르투르에 가서 오고. 바스타이. 바스타이 피드랑이 프라이네 프리네 나게 바이 하드마. 이거 타이 밀레 아케 마이. 제네 하이 세티오 나 하이. 하이 밀레 바이 아만 스르 라이 바이. 하키나레. 도레. 도. 감사합니다. 네, 말해요. 네, 선 감사합니다. 오늘. 예, 아바. 로디. Dede. Main apa sih ya? Kalau kalian Bangla masih ya? Main apa Boro masih ya? Boro masih ya? Nanggen. Belak jaga kalau bilang semua Boro jadi, Boro tuh jadi malah ke Boro jaga tak kisi majority. Bazi mana tu? Ada aku naik ni pide, buat pide. Bazi mana tu? Dia dia. Ahad mantri ya, Hadul. Nomagran. Cipkai Purwocora, Malay Khasumli, Hadul. Haruna Viragan kau. Harun, Hemaska. Singra. Puri menau. Mama jane urutan jane sige naik rafra khode gunna nga ha nei labo ubai sige na umma gara baba kriya na bhai burden pher kiya na re por por ra kriya andari be andari be kiya udhi mukha kiya na Rang rafni makan go isi dek ayam makan go. Bazei, ni biar dah ni bazei. Jalan je. Ada lebih dari supi bejeng nau ayong, adoi, amprai, amai, kaura, apa ada bejeng char. Biang ni ay. Gas wish ni jepai jadi deng. Rot muzang mendeng. Lepas tu mana pun deng boy ber. Amrai tu jenang biar ni jaga ni sekarang deng. Rai lagi deng. Sendeng. Ani sebab muzang mendeng ada. Ani.
Jenah ada tu, sampai sahaja. Selasa tu mana yang sini lagi? Salam ke sini, deh. Deh, sen ham sang siapa deh? Ada. Mau di? Singra question. Porwodora ya, kui nanti singra sampram deh. Nai yang kuai si Alan dengai. Porwodora ni. Porwodora ni. Singra tu jenis gitu nak. Sapsa. Singra mana yang lokal? Oh. Ambre be miwa mula kau mau di mana? Boria, mani. Kesana, bila main mewah ni kahdi ya, undang undang kahdi ya, jadi awak sama dengan semua yang berjalan lalu ni. Apa ni sih na? Riji pun gaya kerja na? Kita nak pasli, kita tak boleh. Apa ni kulai? Gajor? Gajor bi. Dengan apa ni undang? Ada ni, mewah bo. Biji muncul orang ke sini tu orang ni, tak kaya mewah ni. Kisah mana? Kisah mana? Eh, jadi mana? Jalan sih. Kumbra punya kisah ha. Ah, kumbra. Welcome. Kau ini tangkung kan? Kau sangat kau panjang sih. Kau mana tu?